Aku juga sih nunggu lele ini aku nih. Malam pernah, berapa? Macam tak? Mana kau kan ini? Wah, ibu mau kerja tak dulu itu nih. Oh. Oh, hai. Nih bikin sih pin sandung ulang. Kena apa? Mencil lagi mana kena mah? Jadi isi pin yang kuat. Aijin tu sekarang jadi nolai. Di perang sarap ini bikin orang lain. Oh, nolai. Kita kalau niu kalang dulu nih lu kum nanti. Banjir betul nih. Rat mazang lirbali macam ni ngah. Ni cinta lirkan siapa ni? Macam ni yang lain aku cinta. Siapa nama rapor mungkin? Ni ikut lirna hana mula shoot jauh luna kalang kepada ikut lah. Oh. Aha. Francis ni nih. Ni biu. Tak puas apa kena? Ah? Eh, macam mana nak nak sini ke? Nih kisah jauh nak mana? Kisah ni, lain ke? Jauh kena kerana kisah. Ah? Ini biuai, apa mana? Mailan, kita buat apa dengan nama sunnah? Baiklah sunnah ni share lo. Kodal sih lo sunnah. Siapa jawab jawab lah, anak ni. Siapa tu? Ayo lah, siapa tu ni? Ini kodal siapa tu ntar? Eh, tangan tangan lele. Biar lah udah. Ni apa dia? Biar ni. Eh, saya cuma nak. Hah? Siapa? Oh, isi tangan apa tu ni? Oh, isi sunah tu, jebai je nak. Iku lainnya sunah lali. Oh, dia jauh lagi kau. Teh? Teh rana tu? Terba, reali najis. Siapa nolih? Teh? Nai nak apa? Oh. Keti hakur pun satu lagi, raja pun. November 2 tarik ni tak kehai. Bahaya mana kita jaga nolai? Keti tenan thangai pun ni tak kehi bina ni kan bahaya raja. Inta kayak buih buka awan ni kalau kita hafal kau pun sabdang. Hey, salam nak video kasih bu. Hey, gumoi. Hey, hujah. Sabali madu ilai lah berakura. Dah. Ini biskuda bisnya rana hadli. Bisilai. Kau ikut labun dah. Antum pergi labu yang. Hah? Zee bunua. Antai. Kita labu ke? Mana? Maharaj ni. Nang Ali Maharaj juga buat lawan ya. Malay, kotor aja ni. Mama kalau kembali bah. Hey, mana? Mana? Oh, deh.